اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله هذه رحمة الله Uh, Mudah-mudahan kita pada malam ini kita dapat ikuti pula majlis talimi kita. Nah, saya berharap kepada uh, kak ibu, kak bapak yang mana kita sedang mengikuti majlis talimi kita, uh, kita uh, ambillah buah-buah, kita ambillah perkara-perkara uh, yang jadi paedah uh, untuk kita uh, nak pergi akidah ahlus sunnah wal jamaah dan kita buat amalah apa sahaja yang disuruh oleh Allah Subhanahu wa taala dan nabi besar kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam anak-anak pelajar sama ada daripada kuliah daripada jamiah dan daripada sekolah-sekolah daripada pondok pesantren nah di mana tempat sahaja mereka berada nah saya harap kita saat itu bersama dengan majlis ta'limi di mana tempat saja kita ikutilah nah guru kita di mana tempat saja mereka duk mengajar kita ikutilah supaya kita mengajar supaya kita menyebar ha, kita boleh turut dasar boleh turut ha, cara-cara yang dibentangkan oleh guru-guru ahli sunnah wal jamaah nah lebih-lebih lagi di tempat teh kita kerana ada lagi kekeliruan ada lagi perkara-perkara jadi ragu-ragu lalu itulah lalu tu kita akan okay, bagi penjelasan pada malam ini kita ada tajuknya tentang Al-Ayat al, al muhkamat Wal-Ayatul Mutashabihat sedara-sedara dan sedari-sedari yang dirahmati Allah yang mana kita selalu dengar daripada sepotong ayat Perman Allah Subhanahu Wa Ta'ala di dalam surah Al-Imran ayat tujuh <سؤال> الله بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allahu war rasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih kullun min 'indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albab sadaqallahu maulana alazim ayat ni di dalam surah al imran ayat 7 jadi kan ibu, kan bapak, hadirin, hadirat dan anak-anak pelajar semua yang mana kita sedang mengikuti bolehlah kita cuba buka ayat firman Allah taala yang mana saya sudah sebut uh, di dalam ayat ini iaitu surah al imran ayat 7. Nah kita nak ambil uh, mafhum kita nak ambil pahami daripada ayat uh, tentang hak ayat mutasyabihat ini dan ayat muhkamat supaya kita boleh uh, boleh faham dan kita boleh pegang dengan cara nah dengan cara apa yang di, uh, diajar kepada kita oleh guru-guru kita. Uh, kak, Ibu, Kak Bapa, hadirin hadirat yang dirahmati Allah, hormat saya kepada guru-guru akidah supaya nah kita saat itu tu boleh uh, buat uh, sebar dakwah agama kita iaitu akidah tentang akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah ataupun digelarkan dengan akidah Aswaja. Jadi Uh, di tempat kita ni masih lagi ada ragu-ragu Masih lagi ada kekeliruan Lalu itulah kita nak bagi penjelasan tentang ayat yang tersebut Supaya kita dapat uh, Dapat uh, Seba dan dapat uh, Ambil manfaat bersama Dan kita boleh pegang akidah kita dengan cara detail insyaAllah uh, Alhamdulillah pada malam ini kita nak bagi maklumat tentang hak ayat-ayat muhkamat dan ayat-ayat mutasyabihat. Yang mana dalam ayat ni bagi tahu kepada kita dia kata huwallazi anzala alayka. Huwa ia Allah Subhanahu wa taala allazi anzala alayka yang telah menurunkan ke atas engkau wahai Muhammad. Jadi Allah turun nah uh, turun at atas Muhammad saat itu Al-Kitab akan Al-Kitab akan Al-Quran Allah menurunkan Al-Quran ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dalam kitab ni dalam Al-Quran minhu ayatun muhkamatun. Nah, dalam ayat ni nak wayak kata dalam kitab ni dalam Al-Quran ni terdirinya adanya ayat muhkamat. Nah, Uh, dan ada satu lagi iaitu ayat uh, mutasyabihat wa ukharu mutasyabihat jadi ada ayat muhkamat dan ada ayat mutasyabihat cuma ayat muhkamat tu hunna ummul kitab hunna ummul kitab jadi ayat muhkamat ni ialah ayat uh, boleh kata ibu bagi kitab ibu bagi segala ayat-ayat yang lain lagi jadi nak wayak kata ayat muhkamat sebagai ummi. Nah, sebagai uh, pokok ayat mutasyabihat tu soolah Allah kita kata iaitu ayat a uh, kita kata ayat jah. Uh, sebenarnya ayat Quran ni sama tu yo. Ya? Ayat Quran ni cuma nak kita boleh faham, nak kita boleh reti, dia gunanya ummul kitab. Soolah Allah yang lain tu kena kepada anak dia, kena kepada Nah, ha, kena kepada bawah-bawah daripada dia sebenarnya ayat Quran eh, seperti mana saya sudah bagi penjelasan bahawa so, ayat Quran itu sama sahaja. Kalamullah ni sama sahaja. Nah, tidak ada yang lebih, tidak ada yang kurang. Maka di sini dalam ayat kata fa ammal ladzina fi qulubihim Maka maka adapun mereka yang ada pada hati-hati mereka itu zayghun ada satu sifat di dalam hati iaitu menyimpang orang panggil nak membelok nak nak membelok kan nak menyimpangkan jadi bagi mereka yang ada di dalam hati-hati mereka itu zairun ana atuk tok guru setengah-setengah mereka tarjumuhnya zairun iaitu serang ah maknanya orang yang ada dalam perut dalam hati perut dia iaitu serang hak kan, ni tu ada tak betul ada belok nah ada duk fikir tak boleh faya ma tashabaha minhu maka ikut mereka itu akan barang yang nah barang yang menyerupai nya anak ha, nak wayak kata ikut akan apa yang ia hendak nak wayak kata turut apa hak ia nak Turut hawa nafsu dia turun apa hak dia berhajat apa hak dia hendak jadi orang panggil faya tabi'una ma tashabaha turut akai bare ikut akai bare matasyabah bare hak menyerupai bare hak wak wak wi keliru matasyabah ni wak wi keliru wak wi supo orang panggil nak meh meh nah nak nok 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 nak supo minhu ibtira al fitnah kerana dok nak kepada fitnah eh ha, tu nak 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 kepada fitnah dengan maknanya nak no, we pecah belah nak no, we selisih peha nak no, we jadi uh, timur uh, kekacauan nak no, we jadi berlaku pecah belah uh, nak no, we selerok dalam dalam masyarakat nak no, ya rajak kata orang oh, ni, ni orang panggil fayat nama ma tashabaha maka ikut mereka itu akan barang yang Nah, barang, barang, yang menyerupai maknanya barang menyerupai, yang menyerupai hak wak keliru saat itu maka ia ikut hawa nafsu dia dia heret dan dia hurai ikut dia hak itu bawa pergi kepada fitnah. Ibtira al fitnah kerana dok nok kepada fitnah. itu ha, tu dia. Jadi fitnah di sini dok nok kepada sesat, dok nok ke, kepada jalan pecah belah. Wa ibtira at dok nok kepada takwil. Ha dok cari jalan nak takwil bawa jalan pergi kepada kita Nah kepada nafsu kita kita nak ke mano nah uh, pendapat hak kita dok nak, nak hak ni tu bawa jalan uh, kok-kok pendapat hak kita dok nak itulah maka di sini dia kata Ibtira ataqwilih dalam ayat ni sambung je lagi wama ya'lamu ya ta'wilahu illallah warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih jadi di sini wama ya'lamu ya ta'wilahu dan tidak mengerti tidak mengetahui takwilahu akan takwilnya akan akan ma tu wa ma ya'lamu ta'wilahu. dan tidak mengetahui akan takwilnya takwil ma tak ada siapa erti tak ada siapa pandai takwil akan takwil ma tasyabaha illallah kecuali Allah kecuali Allah warasikhuna fil ilmi dan orang-orang yang rasikh di dalam ilmu. Maka di sini kan ibu kan bapa yang dirahmati Allah, nah anak-anak pelajar semua yang mana kita sedang mengikuti kita cuba mari buka tengok di dalam ayat. Nah di dalam ayat surah Al Imran ayat 7 wa ma ya'lamu ta'wilahu illallahu Orang okay, panggil adatul istisna mulghatun. Adatul istisna di sini tidak beramal. Nah, oleh kerananya ya'lamu ni masih dok nak kepada fa'il lagi. Jadi di sini nawaya kata uh, ...takdim maf'ul di atas fa'il di sini. Jadi illa di situ tidak beramal. Maka ...wama ya'lamu ta'wilahu maka tidak mengerti, tidak mengetahui akan takwilnya. Kecuali oleh Allah warasikhuna fil ilmi dan oleh orang-orang yang rasikh di dalam ilmu pengetahuan. Atau kai ibu kan bapak yang dirahmati Allah. Patu kita nak tengok dalam ayat ni, jadi ayat ni ni khilaf di antara ulama, ada setengah-setengah ulama dia waqaf di betulnya wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Dia waqaf betul Allah. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Dia waqaf betul tu tak ada siapa erti, tak ada siapa panah akan takwilnya takwil ma tasyabaha tak ada siapa erti, takwil ayat mutasyabihat tak ada siapa erti. ayat ha, tak ada siapa erti, takwil akan okay, ayat-ayat hak mengeliru ayat hak menyerupai kecewoli oleh Allah Allah satu saja dia wakaf betul Allah Nah ada ulama wakaf betul Allah ada ulama wakaf betul warasikhuna fil ilmi jadi di sini kalaulah kita klik, kita kembali gi kita kembali kepada kaum salaf. Nah, kaum salaf, kaum salaf ni dia wakaf betul illallah. Tak ada siapa pandai takwil, tak ada siapa reti takwil mata syabahani illallah kecuali Allah. Jadi kaum kaum salaf ataupun salafus salih dia wakaf betul illallah kecuali Allah satu saja. Ha, nah, sebab itulah salaf dia tidak takwil. Salaf dia tidak takwil kerana takwil ayat mutasyabihat. Nah, takwil ayat mutasyabihat tak ada siapa yang tidak -ti tidak tidak ada siapa yang pandai kecuali Allah satu saja. Ah sebab itulah dia waqaf illallah wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Adapun kaum khalaf, khalaf ni dia waqaf. Nah, dia waqaf di betulnya al-ilmi. Nah, fil ilmi. Mana? Saya baca di sini. Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah illallahu warrasikhuna fil ilmi. Waqaf betul fil ilmi. Wa ma ya'lamu ta'wilahu dan tidak mengerti, tidak mengetahui akan takwilnya, takwil ma tashabaha. Takwil ma tashabaha minhu illallahu warrasikhuna. Tak ada siapa mengerti tia, uh, tidak ada siapa mengerti dan mengetahui akan takwilnya takwil mata kecuali oleh Allah dan orang-orang yang rasikh di dalam ilmu nah di dalam ilmu pengetahuan maknanya di sini kaum khalaf dia wakaf betul fil ilmi sebab apa dia wakaf situ ha tu wakaf di situ di sini kerana koreno di akhir nah qarinah di akhir Korinah di akhirnya kita baca lagi nah kita baca lagi lagi sambung lagi lagi yaquluna amanna bih kullun min indi rabbina Wama yadzakaru yadhakkaru illa ulul albab ah tu Korinah Wama yadhakkaru nah wama ma yadhakkaru ai inna ma yafhamu wa yaqilu wa yatadabbarul maani ala wajhiha ulul aqul salimah nawayak kata tidak ada dah tidak ada dah nak wayak kata ...wamayat zakarut tak tak ta, ta ada dah orang okay, hak ha, ha, ha. boleh jaga boleh peha tentang ayat-ayat dan hadis-hadis sifat dan ayat mutasyabihat semua ni kecuali ulul albab siapa ulul albab iaitu orang-orang yang ilmunya banyak yang ilmunya luas Nah ilmu dia hak ni tu banyak ilmu. ilmu luas yang Allah bagi ilmu kepadanya ilmu dia tu sapa ke sapa ke lubuk hati ulul albab ulul albab al albab di sini iaitu jamuk daripada lub lub di sini kalau bahasa kita kau lubuk bahasa kita kau lubuk lubuk hati orang ada ilmu orang banyak ilmu sapa ke lubuk ni bukan biasa lubuk ni istilah kalau kita guna kau dalam sungai kita guna dalam laut bila sebut kata lubuk, tepat dalai dan tepat luah. Manusia pun kalau Allah bagi ilmu pengetahuan kepada mereka, mereka banyak ilmu, mereka aa, dapat ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, boleh sipe ilmu dia di dalam dada dia ni, dada dia macam lubuk. Luahnya terima ilmu pengetahuan daripada Allah. Dalainya terima ilmu pengetahuan daripada Allah. Kalau itu ulul albab tu Nah, korinah nak no, pakainya waw. Nah, warra sihuna fil ilmi ni pakai waw haraf, haraf ataf. Pakai waw, waw haraf ataf. Baiklah, jadi ataf pada Allah subhanahu wa ta'ala. Ada setengah-setengah ulama' dia tanya, boleh kau nak ataf pada Allah? Sebenarnya Allah ilmu pengetahuan sangat banyak. Warra sihuna fil ilmi bukan tahap Allah. Benar. Di situ benar kaum ibu dan kaum bapak yang dirahmati Allah. Sebenarnya manusia tak boleh nak banding dengan Allah, makhluk tak boleh nak banding dengan Allah semata. Dah cuma nak no, royak kata yang Allah bagi ilmu pengetahuan ni boleh reti ahli rasikh. Nah, ahli rusuh ni ataupun ar-rasikhuna fil ilmi boleh pahal sepatutnya juga ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat bila Allah subhanahu wa ta'ala buka mata hati mereka boleh mereka saat itu boleh pahal ayat-ayat yang keliru boleh bagi penjelasan samut sama sahaja dengan nah orang-orang dulu. Kenapa? Kerana itu adalah ilmu pengetahuan yang dibagi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah dia pakai waw ataf. Jadi kaum khalaf, dia waqaf fil ilmi. Sebab dia pakainya warasikhuna, dia pakai waw harf ataf. Adapun kaum salaf yang mana kita waqaf di atas Allah, kita waqaf dulu wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah. Wakaf situ. Tak ada siapa kerti takwil ayat mutasyabihat kecuali Allah. Allah satu saja. Kalau itu yang lain daripada Allah tidak ada ilmu pengetahuan. Tidak kuasa nak pergi terjumuh. Nak, tidak kuasa nak bagi huraya. Tidak kuasa nak takwil ayat-ayat mutasyabihat. Ataupun matasyabaha minhu. Tak boleh nak takwil. Lain daripada Allah. Sebab apa? Sebab dia wakaf betul Allah. Sebab kaum salaf salafus soleh kerana war dia kerana dia hak ni tu nah dia hak ni tu uh, beradab dengan Allah Subhanahu wa taala dia tak sama diri dia hak ni tu dengan Allah kerana dia makhluk Allah itu khaliq kita bukan kita pergi kepada tu kita tak kita, kita tak renung kepada situ kita tak sila ke situ kita semata-mata Allah Subhanahu Wa Taala bagi ilmu pengetahuan kepada kita. Nah, kepada ulama lah bukan kepada saya ni dah. Kepada ulama bila ulama saat ni tu Allah bagi ilmu kepada dia, dia sapa tahap rasikh maka dia boleh bagi ilmu pengetahuan kepada orang-orang lain dia boleh tafsir ayat-ayat mutasyabihat boleh takwil ayat-ayat mutasyabihat yang Allah bagi kepada mereka saya tengok Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu dia pernah mengaku diri kata dia ni ana minar rasikhina fil ilmi. Aku ni dari aku ni iaitu setengah daripada orang-orang yang rasikh di dalam ilmu pengetahuan. Ibnu Abbas diri dia mengaku diri dia. Atukah ibu kan bapak yang dirahmati Allah. Sebab itulah saya kata kita pakai wau wow, har harah ataf di sini iaitu ataf pada Allah illallahu warrasikhuna fil ilmi maknanya arrasikhuna ni ma'tuf allah tu ma'tuf alaih dia pakai waw haraf ataf adapun salaf salaf dia pakai dia ya pakanyo ya dia pakai waw istinafiyah dia pakai waw istinaf sebab dia ya wakaf betul allah maka warrasikhuna tu waw istinafiyah arrasikhuna fil ilmi dia i'rab ya jadi mubtada smullah Lepas tu khabar dia jumlah daripada yaquluna. Nah, jumlah daripada yaquluna dan fa'il dia fi mahalli rafi jadi khabar. Ha, ada pun kita pakainya kita pakai apa? Kita pakai waw harah ataf yaquluna ni kita i'rab jadi hal. Jumlah sini fi mahalli fi mahalli nasbi kita i'rab jadi hal. Sebab kaedah kita kita pakainya al jumla tu idza waqa'at ba'dan ba'dal, ba'dal, uh, ba'dal ma'rifati uribat halan jadi jumlah apabila berlaku apabila jatuh kama dia daripada isim ma'rifah kita i'rab jadi hal nah kau bukan bapak yang dirahmati Allah jadi uh, yang mana kita dah dengar uh, huraya saya di sini sebenarnya rojok ke hak kita duk rojok semua tu kita-kita saja cuma kita sebab banyak-banyak banyak buah dalam kitab ni kita tak kena nak buka lepas so sorry ya pakai masa lalu itulah kita ringkas mari guna di dalam kertas nah guna dalam kertas jadi kau ibu kau bapak semua tu orang okay, panggil ada tempat rojok ke jadi di sini yang mana kita boleh reti di sini koreno hak kita kata pakai waw harahataf kerana nah kerana di belakang sebutnya wa ma yadzakaru illa ulul albab jadi tak ada siapa boleh faham siapa boleh reti tak ada siapa boleh jaga ilmu uh, masalah ni kecuali ulul albab ulul albab boleh beri syarah ulul albab boleh boleh bagi ilmu pengetahuan tentang ayat-ayat dan ahadis sifat perkara hak wak wi keliru perkara hak menyerupai di antara zat Allah Subhanahu wa taala dengan bahru ulul albab lah boleh bagi huraiyah boleh cerahkan masalah boleh cerahkan pahami nah supaya mereka-mereka mereka dok keliru boleh uh, boleh bagi penjelasan yang digelarkan mereka iaitu ar-rasikhuna fil ilmi dalam ilmu tauhid dalam ilmu al-aqidah ia panggil ar-rasikhuna fil ilmi Kalulah dalam pekoh ia panggil al-mujtahidun. Mereka-mereka nak sapa murtabak mujtahid ni. Mereka yang mendalami di dalam ilmu pengetahuan. Dia mendalami di dalam uh, tafsir Al-Quran dan al uh, hadis Segala hadis ni tu. Nak no, kata ulama ni. Dia banyak koidah-koidah dia. Sebab itulah dalam pekoh dia sapa. Uh, sapa apa? Sapa uh, tahap mujtahid. Aa, ha, kalau dalam akidah siapa tahapnya ar-rasikhuna fil ilmi adapun kita kita ikut saja kita ikut saja kita bukan ar-rasikhuna fil ilmi dan kita bukan mujtahidun bukan kita muqallidun kita ni muqallid ah ha, tu kai bukan bapa yang dirahmati Allah maka di sini bila kita boleh tahu dah kita boleh reti dah kata kaum salaf dia wakaf betul Allah kaum khalaf dia wakaf betul fil ilmi jadi khilaf Aa, kerana kaum khulaf dia kata boleh takwil. Kerana apa? Kerana dalam ayat ni sudah mari. Nah, ah yang Allah bagi ilmu pengetahuan kepada mereka, mereka ada ilmu boleh takwil, boleh boleh bagi huraian, boleh cerah masalah kepada orang-orang lain lagi. Orang-orang masih lagi ada kekeliruan di dalam. Nah, aa, di dalam diri dia hak ni tu makko ar-rasikhuna fil -il -il boleh bagi aa, maklumat kepada mereka. Jadi di sini kita boleh tahu kata dalam ayat surah Al Imran ayat tujuh ni membahagikan dua bahagian ayat yang pertama bahagian yang pertama yaitu ayat muhkamat dalam Quran semua kau ibu kau bapak yang dirahmati Allah ambil daripada awal sehingga sampai akhir terbahagi kepada dua saja ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat apa ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat? Malam ini kita nak bagi penjelasan ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat. Yang kita duk baca hari-hari, nah, terdiri daripada ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat. Ha, itu supaya kaum ibu dan kaum bapa tak keliru di dalam kita, nah, aa, berakidah kita, berpegah. kemah berpegah ha, kejap saat itu... tentang akidah ahli sunnah wal jamaah kita kena kena ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat jadi al ayatul muhkamat apa dia ayat muhkamat nah ay al bayinat al bayinat iaitu ayat-ayat yang nah yang sudah terang yang boleh ha, orang panggil ayat yang sudah terang ayat yang yang terang Al-Wadihat lagi pula yang nyata Ayat yang terang lagi pula yang nyata Nyata ke apa tu? ad tu ulih dalalah dia Ayat yang nyata ulih dalalah dia Allati la taltabisu ala ahadin Ayat yang nyata yang tak yang tak beri kesamaran, yang tak ber, uh, tak beri kekeliruan ala ahdin atas seorang pun. Ayat ni nyata lagi pula terang, tak beri keliru. Nah, ke atas seorang pun. Bila kita terjemuh, bila kita terjemuh daripada satu ayat ni, maka tak keliru sikit pun. Atas orang pun tak. Ramai tu so, sekecil lah nak ayat atas orang pun tak keliru. Mana kita nak buat misal satu misal? Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Kata oleh Muhai Muhammad, Allah itu ahad. Allah itu satu. Ayat ni tak keliru. Bila sebut kata Allah tu satu, semua orang dengar kalau sepuluh orang, sepuluh orang tu pehe belaka. Tak ada keliru sahaja. Tak ada keliru lagi kepada dua ke tiga ke Tak ada, tak ada keliru. Orang panggil nyata dan jelas Ayat ni terang. Nah, kata Tuhan itu satu. Ah ha, tu orang panggil ayat muhkamat. Ayat al-wadihah. Orang panggil ayat yang jelas dan ayat yang nyata. al bayinat Ah ha, tu kan ibu kan bapa yang dirahmati Allah. Ha ni orang panggil tak jadi balah. Bila sebut kata ayat jelas ayat nyata tak jadi balah. Ah ha, tu ni orang panggil kih-kih sebab-sebab nak jadi pecah belah nak sebab sebab nak jadi firqah sebab sebab Islam saat itu nak pecah lagi kepada berpuak-puak kerana pehe daripada ayat mutasyabihat ni mana ayat mutasyabihat hak yang kedua Bahagia yang kedua ayat muhkamat ni sebagai ayat pokok ha, ayat yang kedua ni sebagai ayat hak furuq itulah ni nak no, ayat kata kalau pokok kayu juga ayat hak dah dah orang okay, panggil kalau aa, kalau pokok kayu juga kalau kalau nak banding dengan pokok kayu juga ayat muhkamat ni ayat ummi ayat mutasyabihat ni dahai-dahai sebab tu lah dahai-dahai kadang-kadang dahai hok pressing kita boleh tupai kita boleh uh, boleh uh, bu, boleh juta uh, boleh boleh apa kita boleh nak jinjok dia hak ni tu dahai besar kadang-kadang ada dahai leh kadang-kadang dahai hak ni tu buah kadang-kadang dahai hak ni tu tak buah nak rakyat kata di situ tu kadang-kadang boleh erti kadang-kadang tak boleh nak erti nak rakyat kata hok cabai banyak ni lah hok payah sikit Nah, ha, payah sikit kita nak reti, payah sikit kita nak faham. Ha, tu kau ibu kambang, bapak yang dirahmati Allah. Jadi, al-ayatul mutasyabihat, apa yo ya ayat al-ayatul mutasyabihat? Ia ya kata, al-ayatul lati fiha ishtibah. Ialah ayat yang uh, yang ada padanya istibah. Gapo istibah ada menyerupai. Ada serupa. Ayat hak ada serupa. Serupa kan istibah. Nah, supa mana? ada meh-meh. Ha, ada supa. Ha, ah ayat ada padanya istibah. Balah mana? Ha, ah ayat hak ni hak nak keliru ni. Nah, ha, misa saya misa dulu. Saya misa satu misa. Ayat hak nak meh-meh. Misalnya, kita nak waktu ubek, ha, satu misa ni misa ni waliy Nah, waliy-nyo kami bukan bapak boleh ingat ayat ni. Mana saya misalnya Bismillahirrahmanirrahim Permana Allah subhanahu wa ta'ala uh, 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 Apa Yadullahi fauqa aidihim Atau, nah, Bismillahirrahmanirrahim Yadullahi fauqa aidihim Tangan Allah di atas tangan-tangan mereka itu Satu ayat ni Tangan Allah di atas tangan-tangan mereka itu Tangan Allah Yadullah Tangan Allah Allah, fauqa aidihim di atas tangan-tangan mereka itu ha, atas tangan-tangan mereka itu tangan Allah atas tangan-tangan mereka itu ha, atas tangan-tangan maknanya tangan mereka itu tangan sahabat tangan sahabat itu tangan guna tangan maka tangan Allah pun guna tangan ah ha, supo-supo orang panggil napa istibah lafaz dia tu supo lafaz dia istibah supo Ha tu. Pas upa tu maksud makna ya upa dak? Ha situ tepat tu. Ha tu kai bukan kan, bapak yang dirahmati Allah supaya kita tak keliru di dalam faham ni. Ha, bila upa pada lafa, bagaimanakah makna dia? Ha, bagaimanakah makna dia? Sebab apa? Sebab kalau lah kita kembali klik kepada ayat permana Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Asy-Syura ayat 11 laisa kamithlihi syai' wa huwa samiul basir kita kembali klik kepada ayat tu Allah berfirman laisa kamithlihi syai tidak seperti seumpama suatu pun Allah tidak serupa tidak seumpama suatu pun tak serupa pas itu yadullah aidihim yadullah tangan Allah tangan-tangan mereka itu Hak terjumuh tangan, hak terjumuh tangan. Hak ni lafaz dia yadun, hak lafaz dia aidan. Ah ha, aidi. Nah. Ah ha, aidi ha, apa? Fauqa aidihim. Jadi aidi, aidi ni jamak daripada yadun. Ah ha, ibu kan bapak yang dirahmati Allah. Jadi hak tangan, hak tangan. Lafa supa. Makna dia dalam ayat kata laisa kamithlihi syai. Allah tidak seperti seumpama suatu pun. Di dalam surah syura ayat sebelah juga di dalam surah Al-Ikhlas ayat 4 walam yakun lahu kufuwan ahad. Ah ha, tidaklah baginya umpamu suatu pun tak serupa sikit habuk, suatu pun. Atau ha, bukan bapa yang dirahmati Allah. Maka ulama pehe daripada dua ayat ni lalu tulah ulama buatnya. Nah, ah ha, buatnya mukhalafatuhu ta'ala lil hawadith bersalahannya Allah Ta'ala bagi segala yang baru ibu nah, kan bukan bapaknya dirahmati Allah jadi keliru Okay panggil satu bahagian ayat Al-Quran jelas dan nyata satu bahagian ayat Al-Quran tidak jelas dan tidak nyata apa-apa tu yang buat benda tidak jelas tidak nyata dalam Al-Quran buat ayat mengeliru ayat, buat ayat uh, menyerupai Euh, buat apa dia buat tidak tidak nyata so, hak nyata so. Di sinilah saya nak nak royak we tahu kepada kan ibu kan bapa supaya kita tak keliru kata Tuhan buat hak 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 tak nyata ninglah. Dia buat hak ninglah supaya nak bagi ilmu kepada kita. Buat hak mudah so. buat hak payah so. Buat hak boleh kenal so. hak payah kenal so. Buat apa? Hak payah kenal ni lah kita kena juhud. Kita kena cari ilmu. Nak tahu dia. Hak ni tak payah ilmu mudah-mudah ya -mudah boleh reti. Hak ni susah ilmu ni nak boleh reti. Tu tanda kata Al-Quran ni ilmu dia luas. Ilmu dia besar, ilmu dia saat ni tu banyak. Kita saat ni tu tak mampu kita nak faham ayat mutasyabihat, berhajat kepada juhud, berhajat kepada guru, berhajat kepada talaqi, berhajat kepada kita saat ni tu. Anak mengaji banyak, guru banyak, Ha, tu rojok ke sana, rojok ke sini. Nak bayak kata, kerana ilmu pengetahuan daripada Allah subhanahu wa ta'ala, ilmu banyak. Sehingga Nabi Musa nak pergi ambil ilmu daripada Nabi uh, itu, Nabi Khudar itu, nak bayak kata, di situ nak bayak kata, susah. Nak terima ambil tak Banyak lagi yang aku tak dapat ilmu pengetahuan. Tu Nabi Khidir ya baru. Pada tu, nak bayak kata, manusia sama manusia apa toh lagi ilmu daripada Allah Subhanahu Wa Taala sebab itulah kalau kita kata ilmu ni pada zahir saja ya sikit ya ilmu ni kalau pada zahir saja sikit ya Haning nak royak kata ilmu tu banyak sungguh kami bukan bapa yang dirahmati Allah sebab itulah tu hai, buat hak keliru sa itu ulama wayak di dalam mate ulama wayak di dalam definisi dia wayak di dalam tarif dia wa imtihanun lil ibad demikian itu kerana nak sudi bagi hamba nah bagi hamba hamba-hamba supaya nak sudi hamba siapa yang boleh siapa yang tidak boleh siapa yang faham siapa yang tidak faham siapa guru sungguh ti siapa guru bukan sungguh ti siapa guru yang sapa mertabak dia siapa guru tak sapa mertabak Siapa guru hak boleh pahal, siapa guru hak tidak boleh pahal. Supaya kita tengok penyakit hak duk berlaku di rumah hospital. Kalau penyakit mudah-mudah, semua bomo, semua doktor boleh beki semua. Tapi buah hari penyakit hak payah. Doktor mana boleh beki? Ah ha, tu tu orang panggil nak sudi, nak kenal, nak perkenalkan doktor tu, doktor yang bijak. 10 orang doktor semua mengaku diri. Saya doktor, saya doktor, saya doktor. Boleh mengaku. Saya ulama, saya ulama, saya ulama Dia, dia mengaku Jadi setengah-setengah mereka mengaku, mengaku, mengaku Setengah bomo, setengah doktor Mengaku, mengaku, mengaku Tapi siapa yang hebat Allah kena sudi dengan penyakit Ambil penyakit hok pelik Doktor ni mai pubak tak sembuh. Hok ni pubak tak sembuh. Hok ni pubak tak jadi. Hok ni pubak tak. Orang okay, panggil uh, tak tak dapat najah misalnya. Ah uh, tu. Jadi bila mari satu lagi, mari hak sore ni, ah oh, hak ni perubat jaya, hak ni perubat najah, hak ni perubat nah, ah jadi misalnya. Ah ha, boleh kena lah. Ni pun sama. Ayat mutasyabihat, mari ayat yang payah. Guru mana hak dok mengaku guru, hak ni mengaku guru, hak ni mengaku guru. Ha, mari cuba. Ah ha, bila bila boleh hukum masalah, dia ni boleh letak nama ar-rasikhuna fil ilmi. Dia ni sekadar ulama. Tak boleh nak letak lagi gelar ar-rasikhuna fil ilmi. Sebab itulah di kalangan sahabat Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu boleh gelarkan ar-rasikhuna fil ilmi sehingga dia sendiri mengaku diri dia ana min rasikhina fil ilmi. Kerana Nabi kita sallallahu alaihi wasallam letak ah ha, dia ke atas kepala Ibnu Abbas radhiyallahu taala anhu Nabi doa ucap ke atas Ibni Abbas Nabi kata no Allahumma faqqihhu fid-din wa 'allimhu at-ta'wila. Atukaitu ha, bungkap yang dirahmati Allah. Nakwayat no, kata Nabi ucap ke atas Ibni Abbas radhiyallahu ta'ala anhu Allahu, Allahumma faqqihhu fid-din wa 'allimhu at-ta'wila. Nah hadis ni ha iaitu ah ha, akhrajahu Imam Ahmad. Adalah ha, masnad dia. Imam Ahmad sebut dalam masnad dia balah tu. Kalau kita kita tengok sirah Ibnu Ibnu Majah jadi riwayat daripada Ibnu Majah ni dia kata Allahumma allimhu al-hikmata wa ta'wil al-kitab. Allahumma allimhu al-hikmata wa ta'wil al -kitabi. Tu lafa di sisi Ibnu Majah. Jadi tentang ha takwil. Nah, kami bukan bapak yang dirahmati Allah. Supaya kita tak keliru tentang ayat-ayat muhkamat dan ayat-ayat mutasyabihat. Jadi, ayat-ayat mutasyabihat mengeliru di sini kerana Allah nak sudi, kerana Allah aa, nak, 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 nak bagi, iaitu wajibat kepada apa? Kepada ulama. Kepada mereka-mereka yang pakar di dalam ilmu pengetahuan supaya cari. Nah, supaya guna koedah-koedah. Nah, supaya boleh bagi penjelasan kepada orang-orang awam, kepada orang-orang belakang. Nah, kepada orang-orang belakang, kepada penuntut-penuntut yang lain-lain lagi. Atau ha, tu kan ibu kan bapa yang dirahmati Allah. Saya nak cuba buat misal. Nah, cuba buat misal kepada kan ibu kan bapa yang dirahmati Allah. Ni saya sebut di sini. Ah, ha, di sini saya nak royak kata handphone ni. Nah, handphone ni di atas botol. Nah, handphone di atas botol. Ah, ha, ni keliru ke tak keliru? Handphone, handphone ni di atas botol. Keliru kata tak keliru? Tidak keliru. Tidak keliru. Ha, ni tidak keliru. Handphone di atas botol. Keliru tak? Tak ada keliru. Tapi bila saya buat gini. Bila saya buat gini. ah ha, kita nak kata handphone di atas botol ke di bawah botol? Ha, cuba kita kata. Handphone ni di, di atas botol ke di bawah botol? Handphone ni atas jebol ke bawah jebol? Ha, ni keliru ni? Keliru, keliru. Hak keliru ni, ya kena orang bijak, kena orang pandai, kena orang pakar. Di dalam nak no mentafsirkan, di dalam nak no mentafsirkan. Nah, kata ni. Ni no memang nak keliru ni. Nak no keliru ni. Nak no, nak no, nak no, no kata handphone tak botol ke, ataupun bawah botol. Nak no kata bawah, ya dah atas. Nak no kata atas. Ni sebelah lipungu dia ni, ya, ni. Eh, rata. Ini orang panggil keliru. Keliru. Kalau gini tak keliru. Ni, gini tak keliru. Handphone di atas botol. Tak ada keliru. Tak ada keliru ni. Tapi kalau gini. Ha, kalau gini kita kita cuba-cuba tengok. Cuba-cuba tanya anak-anak kita. Ha, handphone di atas botol ke di bawah botol? Handphone di atas jebol ke bawah jebol? Nah, ha, awet tani kita panggil jebol. Ha, kalau kat Malaysia dia panggil botol dia botol. Ha, atas botol ke bawah botol? Ha, ah, nah, ah, ni orang yang panggil keliru. Keliru ni lah, dia kena cari ahli dia. Kena cari ahli dia. Sebab itulah, dia letak gelare di dalam Al-Quran, dia letak gelarenya, ar fil ilmi. Sebab itulah dia sebut, Wa ma illa ulul albab. Di ni, dia boleh gelar ulul albab. Orang yang, orang yang ilmu dia sapa kepada, Albab, siapa kepada lub, Sapa kepada, kepada lubuk hati. Kerana lubuk hati ni luas, lubuk hati ni dalam boleh isi ilmu pengetahuan yang sangat banyak lalu itulah guna ulul albab. Maka ulul albab ni digelarkan ar-rasikhuna fil ilmi. Nah, kau ibu kan bapak yang dirahmati Allah. Jadi kalau semua tu pakai zahir, nah kalau semua tu pakai zahir, tak ada kita nak pakai cara majak tak ada. Nah, cara balarah dalam ni tak ada. Semua tu pakai zahir hak ni tu jadi mudah. Dalam Quran tak ada kena kaji ke apa? Kalau kita kira, tak ada kena kaji ke apa? Oh kalau balah tu ke, semua orang boleh reti belaka. Dalam Quran tu baca straight ya? je. Tak ada kena ngaji banyak, ngaji sikit je ya? boleh reti selalu dah. Oh kalau balah tu alih dia ya, orang. Okay. Sebab itulah uh, satu syai daripada Muayyiduddin Al-Asfahan. Nah Muayyid Muayyiduddin Al-Asfahan dia kata, "Lau kana nurul ilmi yudraku bil munah." maka na yabqa fil barriyati jahilun jikalau adalah uh, laukana nurul ilmi jikalau adalah nur ilmu tu yudraku bil munah boleh dengan mudah-mudah boleh dengan cita-cita gitu ya kita nak ilmu dapat ilmu kita nak kaya boleh kaya misalnya tak ada kena kerja tak ada kena pergi cari usha... nak kaya ya sekadar kata kita cita-cita nak kepada kaya boleh kaya oh kalau balas tu tak ada sore hak sesak tak ada sore hak pakai Begitu juga ilmu, kalau orang ni cita-cita nak kepada ilmu, tu hai bagi ilmu dengan dengan cita-cita, tak ada kena usha. Tak ada kena juhu. Oh, kalau balas tu tak ada sore orang okay? okay, jahil tanah muka bumi ni. Ah, ha, tak ada sore, okay? Alang semua orang. Okay? Jadi Quran kalau mudah Alang lebih orang. Okay? Lain bagi. Sebab sebab payah tulah demon ni ngaji usha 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 nak tahu habis, tua mati. Tak ada nak tak ada tak ada nak alim molek. Kodak-kodak kata boleh kare kitab sebuah dua ataupun kodak-kodak ah boleh baca kitab. Sekoder tu meninggal dunia. Tak ada nak habis, tak ada nak faham habis, tak ada nak reti semua. Ah tak ada nak tahu banyak. Tak ada. Sebab ilmu daripada Al-Quran ni banyak kami bukan bapak yang dirahmati Allah. Ah ha, tu dia. Jadi nak no, orang yang kata kalau ilmu tu mudah sungguh, boleh cari mudah-mudah gitu, hal lain be orang okay? eh. Ha, sebab itulah Muayyiduddin Al-Asfahan ni boleh kita ambil buah dia. Dia kata, "Law nurul ilmi yudraku bil munah, ma kana yabqa fil barriyati jahilun." tidak ada di atas muka bumi ni orang okay, jahil. Semua orang lain belaka. Kalau ilmu tu boleh mudah-mudah. Di sini kita usaha baca. Ni baca kitab berapa kali baca, tak leh nak faham. Baca Quran kita baca berapa kali, berapa kali balik, berapa kali khatam dah. Tak leh faham semua. Sekadar kata hak kita ngaji dengan guru, sekadar kata hak kita rojok kok tafsir, kau dah tu Ya. Banyak lagi tak faham. Banyak lagi tak faham. Saya hak duk baca kok orang dah ni, duk baca kepada kaum ibu, kaum bapak... duk baca ni. Oh banyak saya tak faham. Banyak. Ha, sebab itulah nak rakyat kata, tak lain tak bukan kita kena guru, kita kena guru, kena cari guru, kita kena talaki. Nah, kaum ibu, kaum bapak... yang dirahmati Allah. Ah ha, kita kita tengok pula. Jadi Cara kita saat ni tu Bila ayat mutasyabihah datang Kita kena takwil Kita kena takwil ayat mutasyabihah Kerana kita nak redus ilal muhkam Kita nak menolakkan syubah Nak menolakkan kekeliruan Nak, nak menolakkan ayat-ayat uh, yang -ayat menyerupai Di antara zat Allah dengan makhluk Kerana orang panggil Kalau lah sifat makhluk ada pada zat Allah Orang panggil minan naqais Nah, uh, orang panggil Uh, daripada uh, ayat ha, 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 mengurangkan orang panggil hok tu orang panggil naqis ni tak duduk pada zat Allah sama sekali kerana mustahil di atas Allah Subhanahu wa taala sifat-sifat segala sifat naqis sifat kekurangan tidak tidak duduk pada zat Allah sama sekali kerana Allah in, itu nah kerana Allah Subhanahu wa taala bersifat dengan sifat kamalat nah bersifat dengan sifat kamalat ibu kan bapak yang dirahmati Allah jadi insyaallah kita nak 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 bagi huraya tentang ha ayat muhkamat dan ayat mutasyabihat ha, ha, ayat muhkamat ha, apa ayat mutasyabihat ni kita nak pergi tentang hak ta'wil dulu. Jadi ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah dia ta'wil. Lain daripada ulama nah ha, salaf ataupun salafus saleh dia serah. Dia tak takwil ayat mutasyabihat yang mana saya sudah bagi penjelasan kata dia ni wakaf betul Wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah Adapun ulama khalaf dia waqaf betul fil ilmi wa ma ya'lamu ta'wilahu illallah wa ras war rasikhuna fil ilmi Jadi di sini dia takwil Maka takwil di sini terbahagi kepada dua Takwil tafsili dan takwil ijmali Takwil tafsilin takwil boleh hurai satu persatu takwilnya cara detailnya cara halusi itu satu persatu kami bukan bapa yang dirahmati Allah mana yang takwil tafsili saya nak bagi huraya di sini takwil tafsili ni nah apa yang takwil tafsili kalau kita buka di dalam kitab tarifat kitab tarifat di sini nah mukanya 40 eh, 54 jadi muka 54 di sini dia kata di sini dia kata takwil tafsili ni apa takrif dia? Dia kata sarful lafzi memalingkan lafaz an ma'nahu zahir daripada maknanya yang zahir ila maknan yahtamiluhu kepada makna yang ihtimal. Iza kana al-muhtamal apabila nah apabila yang di ihtimal akan dia tu allazi yarahu yang tilik akannya nah tilik akannya akan al-muhtamal tu muwafiqan bil kitab nah ah ha. tilik dia hak ni tu muwafakat dengan kitab wa dengan kitab ataupun sunnah apa saya nak ambil misal hak tadi kami bukan kan, bapak yang dirahmati Allah jadi kita mari tengok di sini saya nak buat satu misal nah nak, nak buat satu misal nak ambil satu misal supaya kami bukan kan, bapak tak keliru nah saya ambil satu misal iaitu di dalam surah Al-Muluk saya nak ambil misal surah Al-Muluk. Mana? Bismillahirrahmanirrahim. Permana Allah subhanahu wa ta'ala. Surah Al-Muluk. Hak ayuh dan ibu duk baca tiap-tiap malam Jumaat. Nah, kerana kita nak lepas daripada azab kubur. Kita nak aa, nak buat amalan ni supaya aa, dia tu aa, jadi aa, apa? Kita ni tu lepas daripada segala-gala ujian di sana. Jadi, di sini nak rakyat. Nak rakyat kata ayat ni ni. Nah, ayat ini, ini dalam kalangan ulama, khususnya ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah dia takwil. Mana? Saya baca Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tabarakalladzi biyadihi. Yadihi, yadihi tabarakalladzi biyadihi. Tabarakalladzi Nah, biyadihi biadihi dengan tangannya. Ha, berkat yang dengan tangannya, tangan yang. Maknanya yang tu kena kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi dengan tangannya tangan Allah biadihi mulku milik. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ah ha, jadi dan ia atas tiap-tiap suatu amat kuasa. Ha kita tengok di sini. Ka ibu bapak yang dirahmati Allah. anak-anak ha, pelajar semua kita tengok di sini. Tabarakallazi biyadihi. Tabarakallazi biyadihi. Dengan tangannya, tangan Allah. Ha tu tangan. Tangan tu orang panggil ayat menyerupai. Tu orang panggil ayat mutasyabihah... Ayat menyerupai di antara zat Allah dengan baharu. Supa Kalau itu wa huwa ala kulli shay'in qadir ha qadir humi ayya yadihi Akhir ayya qadir jadi tangih ulama khalaf pakar dengan makna kudrat ayat tullah ya ayat tullah nah dua kelima ni ayat tullah ya Duduk dalam ayat tullah iaitu suratul muluk surah Tabah. tabarokal ladzi yadihi ni yadihi mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir ha ni qadir nah qadir ah ha, qadir di sini dengan maknanya yang amat kuasa ah ha, yang amat kuasa ah ha, tu bi dengan tangannya tangan Allah maka ulama di sini tangan ni kerana menyerupai dengan bahru lalu lah dia takwil nak takwil di sini kita tu takrif kita kerana takrif kita ni, nah dia kata sarful lafzi memalingkan lafaz an maknahu zahir daripada makna hak zahir ni. Ni memalingkan lafaz daripada makna hak zahir. Makna zahir dengan maknanya tangi. Nah dengan maknanya tangi. Kalau itu ila maknan yahtamiluhu kepada makna hak Ni makna ihtima ni. Makna ihtima. Eh ihtima ni nak nak pakai makna hak Makna ihtima hak kita dok sedaklah kita dok sedak kata Tangi ni pakar dengan maknanya kodir. Nah, pakar dengan maknanya kodir. Kepada makna hak ihtima, kanal muhtamal, apabila adalah makna hak muhtamal tu. Makna hak di ihtima dia hak ni tu. Nah, muwafiqun bil kitab wa sunnah. Allazi yarahu muwafiqun, yang leha akannya akan, akan. makna hak tu, muwafakat dengan kitab. Ini muwafakat dengan kitab ni. Nah no, ayat kata ada Al-Quran. Eh. Ni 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 Quran ni. Quran sebut Qadir. Ha ni sebut Yadihi. Ayat tula ayat tula. Ha ni ayat, ha ni hujung ayat. Ha ni akhir akhir ayat dia. Nah, ha ah, hujung ayat. Tabarakallazi bi yadihi. Ha ni yadihi yadihi ni. Tabarakallazi bi yadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ha ni qadir ni. Maka tangan kita pergi pakai dengan makna kudrah. Ha, ni kita ambil masdar dia, iaitu kudrak. Hatu nak no kata, buka dia takwe buta tu, li tak saat ni tu, ada korinah. Gapak ada korinah? Ada tempat hubungi dia, tempat cek dia. Orang panggil tempat orang kita saat ni tu. Nah, orang panggil, dia ambil tempat cek tempat dia saat ni tu, suluh kata, tangi tu pakai dengan maknanya kuasa. Ada tu. Ha tu hak ulama duk pakai anak royak kata bukan semata-mata takwil, turuk nafsu dan takwil itu pakar dengan makna tahrif. Kita nak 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 nak, kata balah tu tak boleh. Kita jangan lotai ikut se itu, jangan duk kata ha oh, demo ni pakar takwil, takwil dengan tahrif hak tulah. Bukan hak tulah kita baca kata takrif dia tu. Baca kata takrif dia. Takwil apa dia takwil, tahrif apa dia tahrif. Tahrif ni orang Yahudi duk guna. Ta'wil ni dia royak dah ni cara takwil ni ayat takwil ni bukan bukan semua takwil ni tak molek belaka cuba kita kembali klik kepada hadis yang saya yang saya sebut tadi iaitu riwayat daripada Imam Ahmad nah hadis akhraj akhrajahu Imam Ahmad bin Hambal pada nah di dalam masnad dia dan Ibnu Majah pun kata agitu ah, juga. Jadi sebut klimah takwil ni takwil hak Nabi doa at ke atas Ibni Abbas radhiyallahu taala anhu. Dan di dalam al-Quran cuba kembali kembali kepada surah An-Nisa ayat 59 ni saya baca di sini. Klimah takwil itu. Ya ayyuhallazina amanu ati'ullaha wa ati'ur rasul wa ulil amri minkum fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul In kuntum tu'minuna billahi wal yaumil akhir. Dzalika khairun wa ahsanu ta'wila. Wa ahsanu ta'wila dan ahsanu ta'wila. Makna apa sa ahsanu? Seelok-elok. Ta'wila nisbah kepada takwil ni seelok-elok. Dzalika khairun, demikian itu lebih baik. Wa ahsanu ta'wila dan seelok-elok nisbah takwil. Hatu tu Kaibukan bapak yang dirahmati Allah. Kita jangan letak takwe ni tak molek semua Bukan Takwe ni ada takwe hasan Ada takwe iaitu Qabi Nak rakyat kata Ada takwe molek Ada takwe tak molek Nah ada takwe uh, hasan Ada takwe sayyid Ada takwe Ma mahmud Ada takwe iaitu madmum Supa mu'tazilah takwe Supa mujassimah takwe Supa musyabihah takwe Hak tu orang panggil Ibtirah al-fitnah Ibtirah al-fitnah Hak dah. Ibtira al-Rahmah. Ibtira al-Bayyinah. Ahlu sunnah wal jamaah dia takwil ni. Ibtira al-Bayyinah. Ibtira al-Rahmah. Kerana duk nuk kepada penerangan. Duk nuk kepada. Nah. Ah, uh, nak wih terang. Dan lagi pula nuk kepada Rahmah. Ah, uh, tu kan ibu kan bapak yang dirahmati Allah. Supaya kita tu tak keliru. Nah, tak keliru dia dalam. Uh, ah, kita. Jadi di sini di sini kita nak kembali sikit lagi. Nah, kita nak kembali sikit lagi supaya kamu ibu, kamu bapak tak keliru. Nah, kita aa, nak bagi penjelasan satu pula. Nah, satu pula saya pergi aa, kepada satu ayat pula. Ah, ha, dalam ayat kata yadullahi fauqa aidihim. Dalam ayat ni. Yadullahi fauqa aidihim. Yadullah tangan Allah di atas tangan-tangan mereka itu. Hak kita baca tadi. Ayat ni di dalam surah Al-Fatih ayat 10. Nah, cuba buka tengok Surah al Fatih ayat 10. Yadullah tangan Allah. Di atas tangan-tangan mereka itu. Ah, ha, tangan Allah. Jadi napak-napak nak supa. Ha, ah, napak-napak nak supa. Ha, ah, bila demo bila uh, demo kata napak-napak nak supa. Ha, nah. Ha. Ah. Dalil ...pahami gulungan musyabihah... ...gulungan musyabihah ataupun wahabiyah... ...dia kata... ...tangan Allah, tangan Allah... pakai zahir... ...al-zahir huwal al murad... ...zahir ialah murad... ...zahir ialah kandak... ...kita ada al-zahir laisa bi muradin... ...zahir bukan kandak, Allah bukan kandak... ...sebut tangan gini... ...sebab itulah kita takwe... tangan kita pakai dengan makna kudrat... tangan kita pakai dengan makna nusrah... ...itu ha, nak wayak kata... Di manakah kita pakai dengan makna kudrat di sini? Nah, ah, seperti mana bagi huraiya dah tadi. Ha, ah, baga bagaimanakah kita pakai dengan makna nusrah? Ulama pakai dengan makna nusrah. Sebab apa? Sebab yadullahi fawqa aidihim ni berlaku bila? Berlaku pada tahun ni. Nah, ha, ah, berlaku pada tahun ni kerana Nabi akak mubayyaah, Nabi akak mubayyaah dengan sahabat-sahabat radhiyallahu anhum kerana Ha, pada tahun ni tu berlakunya suluh Hudaibiyah Nabi akak tentera-tentera akak sahabat-sahabat datang daripada Madinah nak mari buat umrah di Mekah tiba-tiba siapa di Hudaibiyah kena sekat tak boleh masuk bila tak boleh masuk hari itu nah jadi askar kata kena pergi cara kena pergi kira cara di nah dengan tokoh-tokoh ha, di Mekah tu Abu Lahak lah Abu Jahal lah Abu Sufyan pergi cara di sana barulah buat kami boleh buka jadi Ah uh, kecek gi kecek mari cara rekah sebab dia panjang. Cara rekahnya ah uh, hatta Saidina Uthman. Bila hatta Saidina Uthman maka terdapat beritanya Saidina Uthman kena bunuh. Sebenarnya kita nak hatta Saidina Uthman gi berunding, berunding hal cara nak masuk buat ibadat di sana bukan mari nak perang kerana tahun ini, ni sebab sebab apa boleh jadi uh, kepanasan itu terlalu tinggi oleh kerananya pada tahun 5 berlaku peperangan Khandaq, berlaku peperangan Ahzab, lalu itulah pada tahun ni, ni iaitu nah musyrikin Mekah tak boleh masuk lagi sebab bimai takut Islam mari serai siapa ke Mekah lalu tulah kata tak boleh masuk ha, tak boleh masuk tulah hatta Saidina Usman pergi kecek kira bila hatta pergi kecek kira berita dapat marinya Saidina Usman dipacung Saidina Usman dibunuh lalu itulah nabi panggil sahabat-sahabat nah Uh, mubayah, buat mubayah Ha, buat mubaiah sama dengan sahabat bila nabi tak tangis tak tangis hari itu nak akad mubaiah saat ni tu lalu itulah Allah kata ya dallahi fawqa aidihim tangan Allah di atas tangan-tangan mereka itu ha, mana apa? tangan Allah di sini ah ha, di sinilah setengah ulama pakar dengan makna nusrah sebab apa sebab bila de, bila sahabat-sahabat serta dengan nabi sudah akad mubaiah bomolek orang okay, mari hatta Saidina Uthman siapa mari jadi Saidina Uthman Nah, tak ada tak ada kena bunuh sekali. Nah, bila tidak tidak kena bunuh hak ni tu saya nak Usman kata, nah, a uh, tak usah uh, tak usah lawai -lawa lagilah pada hari ini oleh kerananya tokoh-tokoh di sana dia tak izin masuk dua tahun tahun ni tak boleh masuk tahun tujuh tak boleh masuk tahun kelapa dia nak buka kepada kita nah, tu. lalu tu lah Nabi mari pada tahun kelapa orang panggil tahun patah muka tahun kelapa bila Nabi mari serta dengan senjata, serta dengan kekuatan hak ni tu mari, mari sana tu nak buat ibadat tapi kalau demo mau serai. Ha, lalu tu lah nak royak kata Nabi mari sampai ke Mekah ke hebat ter, ha, terlalu tinggi hak ni tu. Jadi tokoh-tokoh hak -tokoh ada dalam Mekah ha, apa askar-askar hak ni tu undur. Ha, tu bila hunu tu lah nak royak kata kekuatan hak ni tu boleh menguasai dalam dalam kota Mekah. Mari nak buat ibadat ya boleh menguasai. Hak tu orang panggil Pakar dengan maknanya idza jaa nasrullah wal fat wa ra'aitan naasa yadkhuluna fi diinillahi Ha tu pakar dengan makna nasrullah tu, pertolongan tu. Apabila datang pertolongan, jadi tangan Allah hak sebut pada tahun ni tu. Nasrullah Allah mari tahan kelapa ni. Tak ada kena peredak kali. Sebab tu yadun pakar dengan makna nasrullah. Idza jaa nasrullah tu. Nasrun nasrun nasrullah tu. Ada eh, tu. Ha, tu dia. Atus ah, tu tu setengah nak royak kata qarinah daripada al-Quran. Pakai makna lain takwil pakai makna lain tu qarinah daripada al-Quran. Kita jangan kata takwil tu tahrif hatullah. Jangan kata itu. Mubtada ialah khabar, khabar ialah mubtada. Takwil ialah tahrif, tahrif ialah takwil. Ta tak boleh kata itu. Tak kena. -no. Ah uh, tu dia. Tahrif ni saya misal mudah-mudah. Orang Yahudi dia ke? Okay? orang Yahudi Allah Subhanahu wa taala manakala Nabi Musa alaihi salam nah lepas pada kaum dia hak itu giduk sembah anak lembu giduk sembah pada Injil saat itu lalu itulah Allah kata dalam ayat Quran ayat kata antum zalamtum anfusakum bittikhadhikumul ijla fatubu ila bariikum ah ha, tu faktulu anfusakum inda bariikum Nah ayat kata di sini Puak kamu ni bila Nabi Musa pergi menajak 40 malam. Deh, pergi menajak di Bukit Tursina 40 malam. Puak kamu kata setengahnya Musa Samiri, tubik, waktu tubik nak lembu. Ah ha, apa waktu tubik nak lembu pula. waktu tubik mah. Siapa hak bawa mah, siapa hak dia wak lari mah ni tu wak, wak tubik mari. Ah ha, kita peracun mah. Maka dia buat lembu. Ha, buat lembu hak ni tu bila lembu hak ni tu tubik mari, syaitan iblis capur masuk situ hak ni tu boleh kecek hidup gapo tu. Lalu tu lah pakat semua lembu. Bila semua lembu Nabi Musa klik marah, klik murih hak ni tu, Tuhan suruh. Tuhan arah suruh Nabi Musa royak kepada kaum hak ni tu, kena minta pung. Cara minta pung bunuh diri. Macam tu? Tiba-tiba tak ada bunuh semua dak kali, bunuh berapa orang saja. Ha hak ada lagi nak kena ni. Ha hak ning lah. Masuk di sana ni, nak masuk di apa nak masuk di Kudus, nak masuk di Baitul Maqdis, nak masuk di sana tu, Tuhan kata wadkhulul ba basujadan wa hittatun mengatalah hitotun hitotun orang okay, panggil bahasa Hebrew bahasa Ibriyah luar Ibriyah Hebrew kalau itu hitotun hitotun itu dengan maknanya gufran gufran mengatalah hitotun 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 gufran gufran sebab apa mereka tak ada bunuh aku suruh bunuh diri sebab sebab dia semua anak lembu tiba-tiba mereka tak semua mereka kena kata hitotun tiba-tiba Yahudi gitu kah hitotun guna hintah Enggak pahinta. bute bute buteh pa buteh gandum. Buteh syair, air buteh gandum. bute gandum ge capung dengan arak. Perado tu, bute gandum capung dengan arak. Sebab itulah, arak hok mabuk-mabuk, ya ada tera gandum. Ada ter buteh gandum. Pahago kita tak biasa tengok gandum, ya kata arak cap padi. Bukan padi, gandum. Sebab arak ge capung gandum yo kuat. Bila kuat han itu, dengan kuat mabuk tulah habis dosa. Di sisi Yahudi Ni nak no, ayat kata Yahudi yang ubah. Ubah hak tu tu orang okay, panggil ubah syariat Nabi Musa tu. Tu orang okay, panggil tahrif. Hak kita bukan ubah balas tu. Ubah orang okay, panggil ibtira ar-rahmah, ibtira al-bayyinah. Nak menerangkan. Hairat, hey, kau ibu kau apa yang dirahmati Allah. Ha, jangan nak pakai takrif. Ha, apa takwil pakai dengan maknanya tahrif, tahrif pakai dengan maknanya takwil bukan. Muktada ialah khabar, khabar ialah muktada. Eh tak leh pergi mari tu dua tu tu. Makna lain-lain tu. Ah ha, jangan duk pergi ikut sel, jangan duk jangan duk terato ni. Terato dia tak kena. Yo, orang panggil tak kena, orang, orang orang tahu kata kita jahil pula. Ah ha, orang panggil pergi kepada jahil. Sebab itulah kita nak terjemuh, kita nak nak, nak royak ilmu pengetahuan, royak tu cara-cara hak -cara dicerita dalam dalam kitab. Nah, dalam kitab, dalam ilmu pengetahuan dia. Atau ha, kan ibu kan bapak yang dirahmati Allah Supaya kita tak keliru Nah, supaya kita tak keliru Maka kita kembali klik kepada ayat Bila ayat tu sebut kata Nah, sebut kata Ya dullahi fauqa aidihim Tangan Allah di atas tangan-tangan mereka itu ha, Apa kita pakar dengan makna? Nah, kita pakar dengan maknanya Zohi ha, Bila kita pakar dengan makna Zohi Nah, tak boleh takwi Kita kata hara takwi Sebab Al-Zahir huwal murad ha, Itu kaedah Nah, kaidah salafiyah Ataupun kaedah wahabiyah. Al-Zahir huwal murad Zahir dikandak Kita ada ahlu sunnah wal jamaah Al-Zahir laisa bimuradin Zahir bukan kandak Balahan bukan buka ha, kita nak witi. Jadi kalau lah zahir huwal murad, nah ya Allah ni ialah lah ni dah. Nah, bukan bukan pakai makna ah ha, bukan pakai makna majak dah. Kita tak, kita pakai makna majaz. Dan dia guna kaidah dia kata al haqiqah muqaddamatun alal majaz. Ah ha, dia kata hakikah, nak pakai hakikat. Ha nah, bukan pakai makna majaz dak. Ha tak apa kita kita kita, kita nanti dengar hak dia hak dia kata di sini kita kembali klik kepada ayat suratul qasas. Suratul Qasas ayat 88 tanda molek kau ibu kan bapak yang dirahmati Allah. Allah berfirman kullu syai'in halikun illa wajhahu tiak tiak suatu binasa kecuali mukanya muka Allah ha illa wajhahu kullu syai'in halikun illa wajhahu semua suatu binasa malaikat muka tu tak binasa wajhahu mukanya muka tu hai. ha muka tu so, tak binasa semua suatu binasa malaikat muka tu hai, so, tak binasa bila muka tu satu sahaja tak binasa Yadullah duduk mana? Yadullah nasa. Tangi tu hai nasa. Sebab semua sewaktu nasa, malaikat muka tu hai tak nasa. Tangi tu hai nasa. Baiklah tu. Tangi tu hai nasa. Ha, itu ahli sunnah wal jamaah muka tu hai tu, ia pakar dengan makna zak. Ia pakar dengan makna zak kullu shay'in halikun illa wajhahu ay illa zatihi nak no, ayat kata kecuali zat dia ha tu nak no, ayat kata di sini zat dia zat dia hak kekal ni nak no, ayat kata kita pakai makna zat bila pakai makna zat yadun ni orang panggil nah yadun ni masuk dalam zat ha? Sebab itulah kalau pakai kecuali mukanya, muka ya tak usak... Tangan rosak ah. Kan? Tangan rosak ah. Kan? Hai Ah ha, tu buka bapak yang dirahmati Allah. Pakok mano boleh kita pakai makna Ha kita baca lagi, lagi lagi. Kita baca lagi lagi. Kok mano boleh kita ambil makna Cuba kai buka bapak yang dirahmati Allah. Buka di dalam surah Ar-Rahman. Ah ha, buka di dalam surah Ar-Rahman ayat 20 ni sampai ayat 27 ayat 20 ni sampai ayat 27 kullu man alaiha fan wa yabqa wajhu wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram azul jalali wal ikram Ya baqa wajhu kullu man alaiha fan tiak tiak mereka yang ada di atas muka bumi ni menasa fanin fana pano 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 dengan makna menasa bahasa kita kata punuh tiap-tiap suatu di atas muka bumi tiap-tiap mereka ada, ada di atas muka bumi ni punuh punuh dengan makna nasa fana nasa fanin nasa nah waya baqa wajhu dan kekal muka tuhan muka tuhan kekal apa tangi tangi pun nasa ha nah, tu dia sebab tu kita pakai makna zak mana sebab apa boleh kita pakai makna zak ha nah, terbaca cuba kita baca wih habis Wa ya baqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram zul jalal wal ikram wal ikram ah ha, tu ah ha, mari ngaji sikit nah adik-adik ha, pelajar yang dirahmati Allah mari ngaji sikit ikram ni orang panggil makna apa ikram Memlio. nah ah ha, ikram dengan makna memlio. jalal kebesaran Ha, kebesaran. ha ni kemuliaan. ha ni kemuliaan. ha ni kebesaran. Nah, kalau itu kemuliaan, ha ni kebesaran, kebesaran tu orang panggil zak ke sifat. Kebesaran. Sifat Kemuliaan, muliaan pun sifat. Tiap-tiap sifat yang nak gapo? You know yang you know nak kepada zat. Ha, sebab tu wajhun ni pakar dengan makna zat. Tiap-tiap sifat yang tupai, tupai zat. Sebab tu wajhun pakar dengan makna za. Wa ya baqa wajhu rabbika zul jalali. Nah zul jalali wal ikram. Ni wal ikram. Ha ni. Ha ni sifat jalal ni kebesaran sifat. Ikram kemuliaan ni sifat. Tiap-tiap sifat yo nak know kepada za kerana sifat yo tupe za pedas tu lada lada zat pedas tu sifat panye tu lada merah tupai lada. tu lada eh ada tu ya kena tu pe zat sifat kena tu pe zat sebab itulah wajhun kita pakar dengan makna zat kerana lepas pada wajhu tu ada ikram lepas pada wajhu tu ada jalal ada sifat-sifat ha tu nak royak kata Ulama dia duk takwil semua ya ada qarinah. Ada qarinah. Sebab itulah kita kena mengaji dengan ulama baru kita boleh jelas di dalam pemahaman kita. Bukan takwil buta tuli, bukan takwil ikut rasa, bukan takwil turut nafsu, bukan bukan bukan. Kami bukan bapak yang dirahmati Allah. Kita jangan letak ikut si, kita jangan letak ikut sedak. Tak boleh sama sekali. Kita guna ilmu pengetahuan. Nah, di dalam kita uh, sebar uh, dakwah agama hak ni tu kepada orang-orang anah di belakang. Ah ha, kalulah kita ke kalulah kita kata ah tohe hak ni tu. Nah, kalulah kita ke kata tohe ada tangi, tetapi tangi tohe patut layak bagi dia. Demo kata laisa kami selihi syai, tohe tak supa suatu, tohe ada tangi. Tangi tohe tu, tu tak supa tu laisa. Tak supa dengan suatu tak supa dengan tangi hak makhluk. Tu laisa kami selihi syai, Ah, pahaya kot tu. <tuk> tak leh lah pahaya tu. Orang panggil tak lepas daripada jirim tu. Ya berjirim sepatutnya juga. Kalau kita kata itu, dalam hadis Nabi yang dia kata kan, nah hadis Nabi yang ha, ha, hak ha, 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 riwayat daripada apa Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nabi bersabda dia kata innallaha yaqulu yaumal qiyamah nah nabi kata Allah berkata... Allah ber, berfirman pada hari kiamat... Ya benar Adam... Wahai anak dia... Maritu... Aku demik... Aku sakit... Falam ta'udni... Tidak ada yang melawatiku... Aku sakit tak ada orang melawatiku... Nah, tak ada siapa melawatiku... Kau maka jawab... hamba dia kerana... Tuheh... Dia dakwa kata tak ada siapa melawat ni... Lalu tu lah dia kata... Ya Rabhi tuheh kaifa a'uduka bagaimana kau aku melawati kandikau wa anta rabbul alamin wal ha engkau tuhan sekalian alam ah di sini kita tengok kelima in uh, apa kelima di sini ya adam maritu tuhan kata aku sakit kalau itu sakit di sini kita nak pakai takwe tak boleh ah ha, demo kata tak boleh takwe kena pakai zahir kena pakai hakikat nak takwe tak boleh kena pakai hakikat bila pakai hakikat tuhan sakit sungguh Pas sakit mana ni? Sakit yang patut layak bagi Tuhan. Oh, Tuhan sakit juga tapi sakit Tuhan patut layak bagi Tuhan. Sakit kita patut layak bagi kita. Oh, boleh pergi ke kau tu? Ah, ya tak leh guna mula lagi dah nak guna patut layak tu. Tangi Tuhan patut layak bagi tang tak bagi Tuhan. Tangi kita patut layak bagi kita. Tu laisa kami selihi syai. Dia kata. Tu alam yakullahu kufuan ahad. Tak supa betul Tak supa betul. Nah, betul orang okay, panggil patut layak tu. Hak ni layak dengan Tuhan. hak ni layak dengan kita. Sakit ni layak dengan Tuhan. hak ni sakit ni layak dengan kita. Ha. kalau itu sakit pada Tuhan. tu, tu berat lagi. Sakit pada kita ni pun nak ok tak boleh dah. Ha, tu hai, teruk lagi dengan. Ha, sakit hak patut layak bagi tu, hak ha, tu letih. Lepas tu ayat asal lagi. <Susur> Nasullaha fanasiyahum. Ha, nasullahi. Terlupa mereka itu akan Allah. Maka Allah pun terlupakan mereka itu. Ah ha, sifat terlupa tu sifat apa? Sifat kekurangan, supaya sakit kat ni sifat kekurangan. Sifat naqais, ya tak duduk sama sekali orang panggil mustahil ala Allah. Mustahil ya Allah. Bila mustahil kita kena takwil supaya takwil hak ni tu nak no raddu syubha ilal muhkam kita nak, nak, nak nolakkan kita nak tolakkan chubahak sat ni tu kepada yang jelas kepada yang nyata ah ha, tu ibu kan bapak yang dirahmati Allah sebab itulah nasullah fanasiyahum di sini nak ayat kata nah ah nasullah di sini fanasiyahum ni nak ayat kata di sini kita pakar dengan mana ana taroku taatallahi wa zikrahu jadi ayat ni dok di dalam surah taubah ayat ayat ni puluh tujuh nah ayat ni puluh tujuh surah tu taubah dia kata nasullah terlupa mereka itu puak-puak gulung munafik akan Allah fa nasiyahum maka terlupa ia Allah akan mereka itu mereka itu gulung munafik. nasullah di sini kita pakai makna apa? pakai dengan maknanya taruku tinggal mereka itu orang munafik akan ta'at Allah dan sebut dan zik dan zikirkannya kan Allah maka Allah pun tinggalkan mereka itu tidak beri pahala tidak beri rahmat tidak beri taufik. Ha tu orang panggil kita pakar dengan makna nasu kita pakar dengan makna taroku. Ah ha, tu pakar dengan makna taraka. Nasia pakar dengan makna taraka. Kita takwil. Kita takwil. Takwil di sini supaya kita nak menolak syubhat. Ah ha, tu lebih kurang. Nah, kami bukan bapa yang dirahmati Allah. Kalau dalam ayat kalau kita nak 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 guna ayat oh banyak kami bukan bapa yang dirahmati Allah tengok ayat tu ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum narah wahai mereka-mereka mereka yang beriman qu <tik> anfusakum jaga oleh kamu Pelihara oleh kamu nah akan diri kamu saat ni tu nah akan diri-diri kamu dan ahli-ahli keluarga kamu hari tu akan api api apa api neraka ke api dunia api akhirat ke api dunia saya nak tanya di situ. Sebab dia sebut nara. Kalau kita kata api dunia. Beringat apa api dunia? Ku anfusakum wa ahlikum nara. Mana tu? Ha tu. Api mana? Api dunia ke api akhirat? Ha tu dia. Ha tu nak no, royak kata? Ulama dia pakai makna tu, pakai makna ni semua tu orang panggil rojuk kepada Al-Quran, rojuk kepada Al-Hadis. Bukan dia royak dengan tu. Lih. Sebab itulah Ibnu Abbas uh, apa Qatadah radhiyallahu taala anhu dia kata muru bi taatillah wa anhau hum anil maksiyah. Jadi nar di sini dia pakar ke mana maksiat. Jauh oleh kamu akek okay, di kamu hak itu dan keluarga dan keluarga kamu hak itu daripada maksiat. Sebab maksiat nilah menyebabkan kamu masuk neraka. Ha tu dia panggil sabak musabab. Hanya ni orang okay, panggil majaz mursal. Nah, min itlaqi musabbab wa iradatis sabab. Sebab buat maksiat nilah. Mung ni akan okay, dicapok masuk dalam neraka. Sebab tu dia sebut neraka lalu dah. Hu uh, anfusakum wa ahlikum nar. Atau nah, ha, kai bukan bapak yang dirahmati Allah. Nak ayat kata Ayat mutasyabihak ni banyak Kau ibu kan bapak yang dirahmati Allah Kita nak bui, boleh bu bu pehen, nak bui, boleh bu reti Kita gunalah kaidah-kaidah Dan kita ikutilah ulama' Dan kita Nah, aa, kita aa, jangan tinggal lah majlis ta'limi ta Bila kita nak ui, nak ui kemah, kita nak ui jelah, nak ui nyata dalam pemahaman kita tentang akidah khususnya, kita mesti kena berguru. Kita jangan baca sendiri, jangan pahal sendiri. Nanti kita pahal sendiri, kita bawa ke kita. Bila bawa ke kita, agama ni bukan hak kita agama ni hak Allah Subhanahu wa taala oleh itu jangan terlupalah kau ibu kau bapa yang dirahmati Allah kita mesti bersama dengan ulama kerana al ulama warasatul anbiya ha, maka sekadar inilah kau ibu kan bapak yang dirahmati Allah sekiranya saya kecek jadi kasar sikit harap pun dah maaf lah oleh kerana manusia saat itu nah kadang-kadang ha, sedar diri kadang-kadang tak sedar ketika ha, kita duduk kecek tu dia seli oleh ha, syaitan ke ha, seli ha, oleh ha, Leka, okay? nak lekak ke nak oyak kata di situ manusia ni banyak kekurangan maka sekadar itulah uh, sekiranya perkara tu baik uh, untuk kita jadi uh, ilmu pengetahuan jadi amalan kita kita ambil lah guna kita ambil uh, lah bawa alulah kita ni tu tengok perkara tu tak betul dengan agama kita jangan bawa kita jauhkanlah diri di kita daripadanya maka sekadar itulah untuk saya malending terima kasih banyak-banyak yang diikuti nah supaya ilmu ni jadi manfaat uh, pada kita ramai-ramai kita berdoa kepada Allah SWT supaya jaga ilmu ni dan boleh boleh kita ikuti dengan guru-guru kita pula wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh terima kasih